Dio ne blige tu? Ui! Oh, tengok je lah apa aku jadi. Kat skrin lah jadi je ni. Ni tengok lah karakter aku jadi je lah. Apa? Aku tak boleh pun. What? Nampak apa? Haa, tu belum boleh. Select. Oh, emote. Okay. Tau-tau. Jadi buat macam ni. Oh, bodoh gila tengok jigger. Jigger fizik. Aku pakai baju ni tak nampak jigger. Sedih. No. Continue with Co-op Ally, yes. Oh, wow, ada pedang baru. Nice. Ada podau. Mana pedang baru? Pedang podau. Alah, lagi lemah. Pelancang. Meh, ini ni oh. Pedang sama. Tapi stat lain. Breed. Set. Lieutenant General. Oh, macam Neo tu. Lieutenant General punya set. Yellow terupa punya set. General of Men. Wah, ni yang dikata kalau pakai set yang sama tu. Ni Neo. Dia beza kat mana? Dia beza kat special effect walaupun baju sama. Dia ada setengah baju tu, ha, kena pakai baju sama dan tidak unlock. Yush. Tapi sayang game ni boleh main 3 orang. Kalau boleh main 4 orang kan elok. Oh, banyak lah skill lang. Aku ada satu ke. Waiting for ally to skip. Aku tak pernah tengok eh. Tapi awak tak jalan skrin tau. Okay, ada. Lambat. Gila, teruk lah frame time lah. Kat sini 26, 23, 20, 30, 17, 40. Rata tapi frame time lah. Tiger Seal. Oh, boleh naik level. Aku nak naik level lah. 3000. Level up. Affect duration at high level speed can be maintained for. Hmm.
mati ya. Ya. Barang sikit. Oi, ramai lah. Kat sini. Ada tu. Kecap lah. Tak putih ni apa? White turban. Oh, macam motor. Dia banyak brief. Aku punya baju. Flicker. Kalau aku beli game ni memang marah. Tapi tak beli kita main apa? Sebol lah. Tak. Game ni boleh jatuh. Oi! 是休息 revive balik sebelah. Tapi nyawa aku kosong. Aku boleh semua hal tu ya. Aku bunuh diri. Oh wow. Tiga. Tak ya. Yes. The following feature have been unlocked. Reinforcement. Aku tak ada. Bamboo bow. Yes. Boleh ikut bamboo bow. Tapi macam mana nak pakai barang? Macam mana nak tukar melee? Lambat gila nak equip apa
weapon melee apa range. Apa ni? Banyak orang mampui. Mampui terbakar. Oh, ada enemy dalam rumah. Aku terdepan lah dia. Hai. Aiyah. Shit, dah mati aku. Kena benda tu dulu. Kena attack sekali lah. Oh, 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 ada jendera kat situ. Patah balik. Oh, teruk lah aku. Ada seekor eh. Oi, mati. Fuck, dia ada dua ekor ada belakang. Aku teleport power fuck. Ibu ada kat belakang, butuh eh. Entah. Oh, boleh combine mouse dengan keyboard je lah kalau hang nak panah. Lai, lai, lai. Tak, tak mati. Dia aggro. Killed by battle by champion. Dragon Kill Pot tu bukan kita punya potion. Aku pakai potion bagi atau untuk. Kau dapat apa? Your moral has been raised after offering to use. Okay. Pasal mamat tu mati ke depan tu. Dengan mamat depan. Eh, mari ke panah. Aku apa, kait lah. Sebab depan tu ada orang duduk atas bumbung. Eh, tak kena. What shit. Dia ada snapping. Sebab apa, ada auto aim. Oh, level 8. Abang ngembos ni. Abang mini boss. Ui, mati pun. Hang kena tu buang auto aim. Kalau nak senang kena buang auto aim. Ah, ni automatic aim assist off. Dekat kamera. Tak tahu apa.
Woi, mati jatuh. Ada jurang belah sana. Tapi boleh lepas ke tak aku tak tahu. Tak sampai. Mati. Babi lah binatang yang duduk sangkut aku tu. Bodoh lah. Siang. Oh, mampui. Siang. Macam tempat lawangan menatang banyak lah kat sini. Apa kena lawangan bos. Aku tak enak level bawah ada 1008. 1009. Oh, zombie. Takut lah apa game ni punya target. Also better jangan auto target lah. Tengok lah. Ui, aku benci lah game ni auto target. Kena tutup auto target. Game setting mana auto target? Lock on target. Aku tak ada auto target. Aku ada menu. No, dia ada auto. Kalau hang off, hang tak target menatang. Betul nanti hang pukul nanti dia auto target dekat menatang. Automatically switch lock. Oh, dah. Oh, nice. Automatically lock on to enemy when melee attacking. Ah, ne. Automatically lock on to enemy when melee attacking. Itu yang teruk. Buat benda-benda rendah kan. Teruk lah frame rate kat sini. Holy shit. 50, 60. Uish. Uish. Oh, tengok je lah apa aku jadi. Kat screen hang jadi tak macam ni. Ni tengok lah karakter aku jadi macam mana. Dah, aku tak stream. Oh, tak nampak. Dia kena attack. Aku try naik atas ni, ada apa? Ni apa ni? Banyak lah orang mati kat sini. Nanti eh. Ni depan eh. Aku naik atas lep. Aku lompat tiga benda lep. Mana dah? Oh shit. Lari. Oh.
Oi, mati. Shit. Lari je lah. Remove. Dia Yun nak mampir. Dia dah kejar Zeomun tu. Kutil lah. Ya, dia dah luangkan Zeomun bunga ni. Sian Zeomun, Zeojun. Ni ada baju restore HP. Shit, tapi tak nampak nenen. Nice. Oh, dah tak seksi lah. Sah, aku rasa ubah setting eh. Dia punya kamera cahram lah pula. Tengok je lah aku buat apa tadi. Emote lah. Oh, tapi dia tambah spirit tu. Han tekan R1, tekan apa, directional atas. Apa apa? Aku tak boleh pun. What? Apa apa? Ah, tu belum boleh. Select. Oh, emote. Okay. Tahu-tahu. Kau tahu dua. Ya. Tak ada emote seksi je. Mana? Ini emote menari. Victory, victory. Despair. Sedih. Hello. Bo. Bo. Nice. Mate. Pantai orang gelap tapi tak ada bunyi. Ada tanda pun eh. Cukup eh. Kat sin. Abang ambuh sana ni. Shit, kenapa kereta aku tak ada dalam kat sin? Kenapa kereta hang tak ada dalam kat sin? Pandai lah slide ke bawah. Yen Chen Bing Fei Deng Xian Zhi Bei. Qie bu ke da yi. Monyet. Ni orang memang macam ni kan? Oh,
Woi, aku dah tekan lah. Tekan lah. Bukannya kena ada ada purple. Kan kena hold purple. Orang kamera gua buka. Aku pun mati. Kan kena, tak tahu mungkin tak boleh terduduk. Kena tu apa? Kena deflect deflect. Aku tak attack dia sangat waktu ni. Lagi tu. Tiba-tiba teleport. Ada tu buang camera shake. Yeah. Oh, cayam lah bos ni. Ini sebab mini bos lah. Ke first phase. Ke sebab first phase. Okay.
Karakter karakter aku comel macam apa Celestial punya Chinese punya Celestial punya apa Goddess. Gosha fenjang de shenying shizai lingren zantan. Jingran you si deng qiang zhe mai. Punya karakter macam idol. Fang fu zhen mu du long tang yu fei zhi ying zi. Aku pilih kat selection tu ada karakter macam tu. Hai. Yu ada kat Shin. Ya, sepijik. Cerita apa, cerita pasal karakter macam ni. Wei shou hu tian xia wan li. Zai xia dao di gai he. Kalau dia pun buat yang apa contoh Melayu pun pun cringe. Cakap, cakap macam mana? Tuan hamba. Beta. Macam tu kalau contoh-contoh kalau Melayu. Tak tahu mungkin lah. Apa cili ni? Oh, mana? Natan Celestial being first divine something. Wih, menata api. Amoy, amoy. Lah, aku kau gambar dia. Tapi kenapa muka tak real langsung? Yang lelaki tu muka macam real. Potun. Cilin, Jade. Oh, aku lompat. Wow. Ah, jadi macam tu lah. Dia macam ni. Mana Divine Beast? Better Preparation. Chilin. Nak tampak eh? Ada buat apa eh? Chase. Chase spell Spirit Consume. Dekat Spirit Consume. Ah, ingatkan enemy lah tu. Ada dua orang. Tong. Wei Cheng jian guo nin na. Kan wen nin cong he chu er. Lebih flicker banyak lah. Halo, aku nak zoom tek lah. Oh, oh, boleh upgrade senjata. Hah? Boleh upgrade senjata? Oh wow, cakap dua kali dengan dia. Oh ya. Yeah. Eh, nanti. Aku nama Zhu Xia. Oh, bless me. 此行意在磨练技艺，请看看我的作品，必定不会令您失望。 Oh, betul juga ah. Nioh dulu dia ada apa base kan? Romo. What the Eddie? Ah, mungkin. Boleh buy apa daripada perempuan ni? Ni bagel sama awak ni. Oh tu jadi. Heh, tu jadi. Jadi buat macam ni. Oh tu gila tengok jigger. Jigger fizik. Aku pakai baju ni tak nampak jigger. Sedih. No. Oh, ada zombie boh. Kacau dah ni. Oh, apa tu? Oh, wow, ada babi. Ada point macam scary yang datang eh. Banyak banget. Tiga kali panah mampu. Apa? Pelik lah game ni macam tak kejam macam Nioh 1. Nioh 1 selalu letak enemy tunggu celah tepi dinding. Dia tak ada on.
Ui, banyak orang mati kat sini, pasal apa? Lagu 12. Oh, ada barang. Ada trap. Ni ambil barang. Rank 1 leather. Tak tengah lawan lah. Tiba-tiba ada orang. Dia apa? Dia ada trap tadi. Benda bergulit. Ah, shit. Parah lemah tu. Begging. Wow, letoy. Main game macam ni rasa macam tengok cerita Cina Kung Fu dulu-dulu kala. Yo yo yo, cerita Kung Fu Cina drama. Dia bunyi dengan gerak banyak tapi pukul bisa. Macam scary ya bawah ni. Oh patut lah. Oh ni ada boss ni lah. Mini boss. Sini. Tak suka, tak nampak gahang kat peta. Oh, taro. Oh. Anak kena tikam dia. Ya, ada cara nak lari atas. Nak lari naik atas. Cili lah. Ikut jalan yang aku panjat tadi tu. Kena tikam dia daripada atas. Saik, kait menatang kecil tu. Menatang tu pun perasaan nak. Hai, jatuh. Dia main gerak ni. Dia terlekat, dia tak tahu. Mai. Xiaoyun. Pi. Xiaoyun ke nak OTP tu? Boleh main. Buku dia dah. Biar dia lah seseorang. Apa ada pro? Mana dia? Oh dah. Orang tinggi lah. Hey, shit. Oh wow. Oh, mati. Aku nak buat pro move tapi tak ready. Tak ada heal aku. Kan aku dah heal lah. Dia kalau han nak heal han kena unlock baru senang. Okey nah. Oi. Salah timing dia. Oi lari shot. What? One shot. Tak suka gila ada macam kena lagi. What? Ada one shot je. Mati. Mati tu. Pasal apa? Tu habis lah tadi. Itu habis ke tadi? Tak lah, aku tak tahu. Okay, aku pakai. Mengatang. Lagging 30 frame patut aku rasa macam shit. 30-40 frame macam babi. 50 bawah 60 memang teruk lah. Patut aku rasa macam berat macam game.
performance dia cekimak. Butuh dia punya tangan. Revenge complete. Eh, membunuh orang datang sana. Ah, dah. Ada laju pula. Summon. Oh. Summon something. Tak banyak musuh. Oh, oh boleh gecah. Come on. Ah. Oh, apa dia tu? Shit, aku tak habis explore atas. Oh, tempat bau. Underground shot, aku panggil lah. Lagi lah. Aku tengah explore atas ni. Atas ni ada banyak lah. Ada menatang ni. Mana? Susah kat peta tak lompok. Okay lah kat sana. Lagi tu. Official scene. Wow. Babi sungguh game ni. Timing dia macam kimak. Hah? Mati, mati. Yeah. Begitu. Oi, tolonglah 50 frame. Babi lah game ni. Patut orang marah main. Memang teruk sangat optimization ni. Oh, aku tak tahu punya apa frame aku pakai. Tapi macam rendah. Sebab basically getak-getak. Tak ada, bukan getak-getak. Aku sebab aku punya frame unlock kan. 120. Sekejap 80-70 atau jatuh 30. Fuck lah. Oh ya. Yeah. Oh shit. Kau rambas lagi ke? Maybe. Apa yang? Apa yang sesame? Monyet je. Oh ni human. Eh? Ni Amoy mana? Di bawah ada awet. Sian lah. Tak tinggi pun lah. Tekak perempuan tu jadi menatang. Oh kan. Perempuan eh. Minotaur. Dan babi. Buat lari. Bodoh gila. Ada hoggy. What? Aku nak lari. Straight ada damsel in distress. Neon lah ada damsel in distress. Oh ni apa? Ui dah serbu. Oh shit, the icon ada boleh attack. Oh. Dia tiba-tiba dia teleport. Oh. Aku ialah set teleport, teleport. Ya aku ke lari. Lari yang kena stun. Woi, dia pusing. Gila terkejut. Dia ketak-ketak. Oh.
Oh, what? Wait, wait. Yeah. Aku tak buat apa benda tadi, ha, dia duduk attack hang. Aku dah pukul sikit, eh tak, macam tak ada efek. What the fuck. Dia duduk target aku, aku duduk, aku deflect dia. Aku try deflect sikit-sikit aku duduk buat deflect tadi. Dia selalu duduk target hang yang apa, attack merah, dia duduk target hang. Okay. Sebab yang tu straight forward lah, aku tunggu. Wah, jat gila yang melatang yang dia nak gedeng-gedeng-gedeng lantam aku. And the sound dari tiga geli tu aku terkejut. Macam, what? Cicit? Oh, shi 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 tak lawa. Macam muka orang betul ya? Aku muka ketun. Aku muka ketun. Ini muka cakap betul. Aku buat habis apa? Mempengi habis tik. Sebab tu tinggi ni macam lelaki karakter aku. Aku default, so aku tak tahu. Kalau kita berdiri sebelah, oh tapi hang punya karakter memang tinggi kalau ikut kat scene.